Hai hampa, nak panjangkan rambut. Ah, hai tu pendek, panjang-panjang pendek. So kalau nak bagi tip penjagaan rambut, rata-rata lah kawan-kawan semua bercakap bagi tahu rambut sebenarnya tak boleh cuci hari-hari, cuci 3 kali sehari, shampoo rambut 3 kali sehari macam bagi kalas kotornya, macam pengotoknya 3 hari sekali baru cuci rambut. Okey, sebenarnya korang jangan salah faham. Betul tak boleh cuci shampoo rambut kita hari-hari sebab dia akan merosakkan kulit kepala. Tapi kalau anda duduk dekat rumah sahaja, duduk kat rumah seminggu tu tak cuci rambut 2-3 hari tak apa. Ni contohnya lah, saya bagi anda situasi. Anda mandi shampoo rambut pagi-pagi, anda keluar pergi kerja, pergi lepak dengan asapnya kat luar, terkena asap rokok dengan persekitaran yang kotor. Lepas tu balik anda tak nak mandi, tak nak shampoo kepala, tak nak basuh kepala. Lepas tu esok pun anda pergi kerja tak basuh kepala, tak cuci shampoo kepala, anda keluar. Anda tak rasa ke ada sesuatu yang sangat kotor, menggelikan? Kena bagi situasi macam tu baru orang faham. Orang ingat macam, oh shampoo rambut rosak, shampoo rambut hari-hari rosak. Tak sebenarnya. Kita nak shampoo rambut ni, kita ada teknik, kita ada cara. Kita kena shampoo perlahan-lahan, massage kepala kita. Ni tak, ni nak shampoo macam tonus lubang jamban. Gonyo. Kau dah gonyo-gonyo macam tu, rosaklah rambut kita, rosaklah kulit kepala kita. So nak shampoo ni, sapu amount yang mencukupi. Jangan banyak sangat, jangan sedikit sangat. Sapu belah kat kulit kepala kita. Ni tak ada ni, gonyo-gonyo macam rosaklah kulit kepala. Sebab memang perasaan member cakap memang nak kena gonyoh kuat-kuat. Cuci kepala anda shampoo at least sehari sekali ataupun sehari dua kali. So kalau anda rasa anda keluar pergi persekitaran yang tak bersih, anda sendiri boleh tahu tempat mana yang anda pergi. Balik tu kenalah shampoo bersih-bersih. Kemudian nak shampoo, anda kena ikut kondisi kulit kepala dan rambut. Kita ada shampoo yang untuk kulit momok, kita ada shampoo yang kulit kepala kering, kita ada shampoo yang keguguran rambut. Lepas dah shampoo, of course anda kena ada conditioner. Conditioner ni adalah dia melembutkan rambut. So bila shampoo ni, dia punya chemical tu macam agak kuat sikit lah. So kadang lepas kita shampoo, rambut tu macam kasar-kasar, macam kejung-kejung tu kan. So pakailah conditioner. Conditioner kita tak boleh pakai dekat kulit kepala. Kita kena pakai dekat di agak-agak seinci lah daripada kulit kepala sampailah ke hujung rambut. So bila anda free-free tu, pergilah dekat Watson ke Guardian ke, beli hair wax sendiri. Maksudnya kita buat treatment sendiri at least seminggu dua kali. So anda waxkan rambut anda, dia ada treatment wax. So kita treatmentkan rambut kita sendiri. Kalau anda tak mampu untuk pergi ke salon, salon macam mahal, sekali buat 100 lebih, 200 lebih, 300 lebih, 400 pun ada. So kalau treatment wax ni, ada yang RM20, RM30, RM50. Tapi anda kena selalu buat lah, seminggu 2 kali, 3 kali. Kalau treatment kat kedai tu, sebulan sekali 2 kali dah okey dah. So lepas kita buat treatment tu, so pakailah hair toner ke. Kalau tak mampu, tak apa, just make sure rambut kita dibersihkan dengan betul, kita keringkan dengan betul. So kalau yang suka pakai dryer tu, janganlah pakai panas-panas, pakai medium ataupun sejuk. Lagi bagus kita keringkan dia secara natural. So kepada yang wanita bertudung pun selalu mengalami masalah, diorang cerita lah macam tak boleh lah nak shampoo rambut sebab rambut basah. So macam anda bertudung is okay, make sure rambut anda betul-betul kering, then baru anda pakai tudung supaya rambut anda tak rosak, kulit kepala anda pun tak rosak. So jangan jadi pengotor tak cuci rambut kepala tu 2-3 hari. Tolonglah cuci hari-hari. Kalau anda duduk rumah sahaja tak pergi mana-mana tak apa, ni pun anda duduk rumah, anda memasak ke mengemas ke, sila anda kena cuci. Sebab anda mengemas, of course ada kotor-kotoran. Lepas tu anda memasak, minyak-minyak masak tu, of course dia akan hinggap kepala anda kok mana pun. So benda tu memang kena basuh. So pentingnya kepada anda semua untuk menjaga kebersihan rambut. Cuci rambut anda bersih-bersih kerana rambut itu mahkota anda. Mahkota? Kerang-kerang mana kerang? Rambut itu mahkota anda.